Banyak kes ini boleh berlaku melibatkan kecurian, kemalangan, jenayah yang boleh berlaku bila-bila masa dan di mana saja. Pernahkah anda terfikir kamera CCTV ini wajib untuk anda atau tidak? Cuba anda semak di rumah, di pejabat, di taska dan tadika anda, dah ada ke kamera CCTV? Inilah sebab kenapa anda kena dapatkan CCTV as a Image Technology. Warranty produk 2 tahun and after sales service. Ia ada wired CCTV dan juga wireless CCTV yang merupakan teknologi baru dan boleh two-way communication. Rakaman disimpan di dalam recorder, disimpan di dalam hard disk. Boleh monitor di handphone, rakaman boleh view melalui apps di handphone. Special offer hari ini je tau. Package kamera CCTV bersama pemasaran percuma. Jom follow page FZH Technology dan dapatkan kamera CCTV FZH Technology dengan klik link sekarang. Aduh, barang asyik hilang, duit asyik hilang je. Tanya pekerja semua tak nak mengaku.